it's spring, like everything is new. The sunburst flowers calling on home. Yeah. Hai sisters. Eh baju si si tu mana? Dah bagi dah. Ada. Dia keluar dia. Tengok sini baik-baik. Faham tak? Jangan duduk terbang lagi. Tidur. Kawan-kawan semua dah tidur dah. Tahu tak? Ha? Main lagi. Pusing dah pusing sini. Takut dia. Nakal tau. Jantan dua ekor ni. Nakal betul. Terbang sini, terbang sana. Ha? Ah, this bitch.